Kerja kita ni banyak kan? Nak siram pokok, nak tak baja, nak sapu sampah. Tapi ada orang tu boleh pula duduk-duduk je kan? Eh, Nafisah, kenapa tu? Kenapa cakap sorang-sorang tu? Eh, Kak Asyik, tak ada lah. Tengoklah pokok bunga ni, dah nak mati dah. Tapi ada orang tu boleh duduk-duduk lagi. Tak sensitif langsung. Oh, ya ke? Alah, dah nak mati dah. Macam mana nak buat ya? Ha, itulah pasal. Ha, saya tahu macam mana cara untuk suruhkan balik pokok ni. Eh, macam mana Nurul? Senang je Nafisah, Kak Asyik. Kita ambil gunting, kita potong bahagian yang layu-layu ni. Lepas tu, kita letak baja. Kemudian, siram air lebih sikit. InsyaAllah, nanti subuhlah tu. Eh, macam mana kamu tahu Nurul? Dari sini. Nafisah, tolong pegangkan jap buku ni. Saya nak pergi ambil gunting jap. Ha, Nafisah, nampak tak tu? Biasanya siapa yang suka tengok kesalahan orang tu, itu menggambarkan dirinya sendiri yang suka bersangka buruk. Ha, Nafisah, ingat tak kata-kata ustazah? Ingat dua perkara, lupakan dua perkara. Ingat-ingat. Yang pertama, kita ingat kebaikan orang pada kita dan ingat salah kita pada orang. Yang kedua, kita lupakan salah orang pada kita dan lupakan kebaikan kita pada orang.